Momen. Iqbal. IQML. Tak boleh masuk YouTube lah, dia sound. Zapcam. Thank you. Angkat buku bro. Bro, angkat buku. Boleh. Okay. Film number 2 eh. Number 1 dah sama. Okey, cun. Tak cukup kan seminit tu. Alright. Wah, memang best buku ni, brother. Memang okay dah, ada berapa lagi nak cakap? Satu gambar lagi. Alright, jap. Okay. Oh, lemak. Gelap. Akhirnya. Okay, cun. Mari kita tukar.